Okey, hari ini di depan kita ialah Isuzu MPR Pro local Malaysia made, brand new punya Isuzu MPR Pro 17 kaki. Okey, lori ini ialah MPR 81 UKH 3EW, version yang tak ada ABS dan airbag. So kita boleh tahu version tak ada ABS airbag ialah kita tengok di depan. Kalau version yang ada ABS airbag, atas akan tulis safety plus. Okay. So lori ni kita sambungkan chassis dia kepada 21 kaki. Kita pasang dengan aluminium block yang 21 kaki panjang punya. PDM dia 2000 setengah. Okay. So 4290 kilo ialah berat kepala lori dan juga bodi untuk lori ini. So berat total 4290. Ini ialah pandangan di sebelah kanan untuk box 21 kaki ini. So di sebelah kanan kita tak pasang dengan apa-apa pintu pun. Memang kita seal mati semua. Okay. Ini ialah aluminium material. Okay. So box ni kita boleh pilih nak material sama ada aluminium atau fiber. Tapi ini kita buat dengan aluminium. Ini dikenali sebagai side step. So alatan keselamatan yang wajib dipasang. Pakuam dan DPD memang wajib setiap lori memang wajib pasang side step ini keselamatan untuk tak nak bagi kenderaan langgar masuk dalam, mengurangkan kecederaan. Okay, inilah pandangan belakang untuk 21 kaki aluminium boxware. Lebar dia 7 kaki 9 inci. Daripada sini luar ke luar lebar 7 kaki 9. So pintu swing door ada 2. Satu swing door kita punya size ialah 45 inci. Kita buka swing door dia. Okay. Ini satu pintu 45 inci. Okey, inilah pandangan dalam. Okey, ada 3 lah LED. Atas kita pakai Omega material. Okey, tepi ialah plywood. Bawah lantai dia kita pakai lantai Tego plywood, kita lapik dengan besi. Kerana ini ialah besi, kita dah lapik besi plate licin tapi kita cat dengan color yang sama semua. Okey. Di tepi ni kita ada naik 6 inci lagi besi plate untuk mengelakkan dinding plywood ni pecah. Okey, ini ialah besi. So kita tengok dalam 21 kaki, tinggi 8 kaki 6 inci, lebar 7 kaki 9 inci. Okey, yang boleh pakai punya tempat lah. Ini ialah panjang box 21 kaki. Kiri kita buka 4 pintu. 1, 2, 3, 4 swing door. Okey, bodi ni panjang 21 kaki, depan hingga belakang. Tinggi dia 8 kaki 6 inci. Okey, ini kita buka 4 pintu di sebelah kiri. Okey, sebab lori ni panjang 21 kaki. Satu pintu, satu down pintu, size dia ialah 5 kaki satu pintu. Okey, kita buka 4 pintu, kita tengok jadi macam mana. Inilah pandangan apabila 4 pintu kiri dibuka habis. Okey, pintu pertama, kedua, ketiga, keempat. Okey, ini untuk senangkan forklift naik barang dan turun barang. So tiang tengah memang statik punya, memang tak boleh nak ubah kedudukan dia untuk support box ini. Okey. So satu pintu dia size dia 5 kaki. Okey, satu down pintu 5 kaki dia punya size. So ini ialah pandangan apabila semua pintu dibuka habis.